20. Nak tengok boleh capai 40 tak aku ni. Okay. Kita up pelan-pelan eh. Dah naik ke 30. Kau boleh tengok dekat meter GPS ni. Dapat tadi 40 lebih kot. Dekat meter basikal aku hampir 45 eh. Oh. Oh. Tengok meter. Meter apa? Meter GPS nanti tak tahu apa. Kita tengok nanti lah bila dah proses video. Mungkin boleh nampak lah tadi. Shock eh. Pantai. Kenapa ikut? Aku kan nak redakan dia. Relaxkan jantung. Tak boleh terus berhenti, bahaya.